dan terdakwaan kare mandele benapi guan gaman nak ke yuel dekai dekai pahadar nawan bul dan ini tetap ini. Obatnya sangat dari yang pilih danimu. Api dan Dubai balap api datuan nemu Dubai dakwa bagi gaman kare. Pada hati repot binari pahalawan kue. Memang guan yang ini mihir silu kerana Ethiopian guan sevia sama ke ikhtiar kabat dari. Apakah flight smile ha one world ni rantar ke atas sama macam ini sahaja dari pilihan laban atas. Nampaknya tu bahawa mimpi lagi nak pergi lima hari tidak kerana ke. Yang ini tulen yang saya kawasan guan kari mandala sama macam ini kawat anda. Memang guan yang ini arah sih kami diwidah anda pilih benda dan nabi obat dan wat kerana ini. Sabade yang ini tulen tu bahawa ini kalau nampak bahawa kerana awen sahaja kerana. Obat saya mesti tahu beri tidak ayat guan kemenang pada nostuti. Wanita member hale, Captain Safir Muhammad Madro Maulud Pulina Rahayan Anggalum, UL, Irandu Irandu Aindu Imanat Dalar Rekrum, Unggal Lanya Barium, Emadu One World Imanat Terpan Badan Barawet Kendro. Nangka Terpuladu, Dubai Noki Purpadi Hindro. Ipai Nam, Nanggu Mani, Padina Indu Nimbilanggal Sello. Emadu Fly Smile Madro One World Di Lari Kari Pai Nam Sebe Barahale, Mindro Sandi Padil Nam Perumahici Ade Hindro. Indah Vimanat Ter Paduapu Arore Terikah, Unggalin Kawanat Ter Barandu Hindro. Indah Vimanat Ter Puhatta Tadai Saya Patiladu. Unggalane Varaku Me Bahar Mana Pai Nama Me Wadu Hindro. Nandri. Estimate time to Dubai is 4 hours and 15 minutes. To a flight bus and one will be compliant and special to see you again. But we are good in Asia that you experience with such an open hospitality on our flight. We should not be screening a video which contains the safety and emergency for stations but with this aircraft. Your complete attention is necessary. Smoking is not permitted on board this aircraft. Thank you for cooperation.